Hai, Assalamualaikum. So, kali ni review ringkas macam mana kita nak check PC kita sama ada bottleneck ataupun tak. Terpulanglah PC ataupun laptop. So, kita pergi kepada PC dan kita buka satu website ni adalah bottleneck calculator under PC Bull. Okay, first kita pilih kita punya CPU sama ada AMD atau Intel. So, kita ambil Intel dan CPU kita jenis apa? Kita boleh pilih. Okay, Core i5 dan kita pilih 8400. Okay, i5 8400 dan graphic card kita pakai apa? Nvidia ataupun Athlon AMD. So kita pilih Nvidia dan kita pilih model graphic card kita 1000 series. So korang boleh pilih berdasarkan graphic card korang lah. Dan choose a GPU model. Okay, kita pilih, contoh saya pakai GTX 1060 6GB dan kita pakai satu je. Kalau korang pakai SLI boleh letak 2 ataupun 3, 4. So RAM 8GB. Advanced setting ni kalau korang nak letak overclock lah, kalau CPU korang dah overclock ataupun belum. Okay, so kita set normal 100. Okay, calculate. Okay, dia akan calculate sekejap. Okay, ni adalah result dia. Bottleneck calculator. Okay, untuk kita boleh tengok dekat sini Intel Core i5 8400. Dekat sini dia ada bagi 6 core. Lepas tu logical core dia 6. Okay, kat sini speed dia clock 2.8. Dia boleh pergi turbo sampai 4.0. Dia banyak lah spek kat sini. Maximum RAM 64GB. Dan ni untuk Nvidia GeForce 1060. Dia pakai PCIe 16. Okay, 120V. Okay, kat sini korang boleh tengok lah. Memory type dia GDDR5, length dia 173. Okay, chipset dia pakai GeForce GTX 1060 8GB, 6GB. Okay, dan bila tambah kedua-dua ni, dia akan dapat. Okay, ini adalah bacaan untuk bottleneck atau tak. Dia tulis average bottleneck percentage 0.79. So tak sampai 1% dan low still okay lah. Kira-kiranya dia tulis ni graphic card and processor will work great together. So tak ada masalah lah bottleneck, 1% je. Okay, kat bawah ni dia ada bagi cadangan kat kita lah. Can you run calculator? Maksud dia ni antara game-game yang support lah. Untuk Eno 1800 untuk low setting boleh pergi 101 dan untuk ultra setting 78. Apex Legend low boleh pergi 126 FPS dan high setting, ultra setting boleh pergi 67.5 FPS. Untuk GTA 5, low setting boleh pergi sampai 200 FPS dan ultra high setting boleh pergi kepada 51 FPS. So kita ambil yang high setting pun dah okey dah, 73 FPS. So atas 60. Monster Hunter World, Mordau, Mortal Kombat. Untuk Battlefield, untuk low setting boleh pergi 109 dan ultra setting boleh pergi 60 FPS. Untuk PES boleh pergi 115 dan ultra boleh pergi 86. Untuk Rainbow Six, untuk Sekiro, untuk kat bawah ni dia ada bagi kita suggestion untuk RAM recommendation. Sebab saya pakai 8GB, so RAM dia Intel Core i5 will make at least 16GB of RAM to work well. Dan bawah ni dia ada bagi recommendation untuk storage lah. Dia kata kat sini untuk case pertama kita beli SSD. Untuk case kedua kita boleh tambahkan storage untuk SSD dan HDD, beli dua-dua. SSD untuk masuk Windows dan HDD untuk masuk item-item lain lah. SSD boleh masuk game. Dan yang ketiga, kalau low budget, I'm on a budget, I have large storage. Kita nak storage besar tapi speed slow, kita beli HDD je. Kalau untuk I'm a budget, I have large storage need and speed is important, kita kena beli hybrid lah. Itu antara sedikit sebanyak perkongsian untuk kali ni. So korang boleh masukkan spek PC korang dekat new calculator ataupun korang nak share kat kawan-kawan korang ke. Dan apa-apa pun sebelum korang beli PC, korang kena check ni, korang nak beli apa. Contoh Intel ataupun AMD. Kita tengok AMD yang terbaru. Kita ambil Ryzen. Dan kita ambil yang terbaru Ryzen 3. Kita ambil Ryzen 7 2700 ataupun kita ambil Ryzen 5 lah standard 2400G. Kita ambil AMD punya grafik ataupun Nvidia, kita ambil GeForce
Kita ambil 1070 Ti 1070. RAM kita letak 16. Okay, calculate. Okay, kita try. Okay, bottleneck okay, tinggi kat sini. Your processor is too weak for this graphic card. So untuk processor AMD Ryzen 5 2400G tak sesuai lah. Untuk Nvidia 1070 mungkin paling rendah pun boleh pergi 1060 ataupun 1050 kot Ti. Okay, kalau kita boleh tengok kat sini perbezaan dia 18% untuk bottleneck. So tu saja untuk setakat ni. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kalau korang nak saya kirakan, korang boleh komen. So saya akan buat calculate untuk korang dan saya akan reply komen korang. Okay, so tu saja. Bye, jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.